hari ini kita akan uh, membincangkan atau menghuraikan mengenai peristiwa-peristiwa dunia sepanjang 2018. Bila sebut tentang peristiwa 2018 di dunia ni tentu sekali terlintas adalah tentang paling besar Pilihan raya di Amerika. Orang kata topik hangat. Dunia nak tahu apa yang jadi di Amerika sebenarnya. kan? Alright, Presiden Donald Trump berkata pilihan raya pertengahan penggal yang berlangsung dahulu adalah satu di mana satu kejayaan yang luar biasa walaupun parti Republik publikan hilang penguasaan di Dewan Perwakilan Amerika Syarikat tapi Dewan Perwakilan ni dikuasai oleh Parti Demokrat ha, iaitu kali pertama dalam tempoh 8 tahun. Ha, mungkin media tak ramai yang menyukai figura Donald Trump ni tapi nampaknya seperti rakyat masih lagi memilih beliau untuk dijadikan orang kata presiden per, uh, Amerika Syarikat. Alright, sejak ambil alih jawatan pada Januari 2017 tram menarik Amerika Syarikat keluar daripada perjanjian antarabangsa seperti uh, perjanjian iklim Paris dan nuklear Iran. Uh, juga mendekati pemimpin kuku besi seperti Putin dan Kim Jong-un selain mengkritik jirangnya dan sekutu NATO. <tuh> Itu dia orang kata uh, rentetan daripada pilihan raya di Amerika Syarikat. Seterusnya adalah tentang ekonomi di Amerika Syarikat yang mana semakin meningkat mengikut uh, laporan uh, tenaga kerja terbaru di Amerika yang mana menunjukkan pertubuhan ekonomi terlama di negara itu terus uh, berlanjutan. Uh, tetapi orang kata masih lagi stabil. Di mana sekarang kalau kita tengok pentadbiran Amerika syarikat ni mengenakan Levi tarif uh, 10 peratus ke atas produk China bernilai lebih kurang ringgit Malaysia 826 bilion ringgit dan yang mana akan meningkat sehingga 25% peratus menjelang hujung tahun nanti. Levy uh, baru Beijing pula adalah 5 hingga 10%. Presiden Donald Trump pernah cakap, "Dorang uh, mengulangi ancaman untuk mengenakan tarif lanjut kepada barangan China sekiranya Beijing bertindak balas." selari dengan komennya tentang tidak orang kata tidak ngam dengan aa, negara ataupun kerajaan China. So input China adalah jauh lebih sedikit berbanding Amerika Syarikat sekaligus yang mana menjadikan orang kata perlawanan perdebatan dolar untuk dolar bagi mana-mana petarif baru Amerika Syarikat adalah betul-betul mustahil. Itu dia perang perdagangan dunia antara Amerika dan juga China. Okey, sekarang kita nak share berkenaan dengan negara Britain pula. Cameron mengumumkan yang beliau akan melepaskan jawatannya sebagai ketua parti konservatif yang dipimpinnya selama enam tahun. Sekaligus bermakna akan turut mengosongkan kerusi Perdana Menteri Britain. So, digan, uh, digantikan Theresa May yang mana mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri Britain yang baru menggantikan David Cameron. Dengan berhati terpaksa melepaskan jawatannya atas dasar prinsip sebaik sahaja rakyat negara itu dalam satu referendum 23 Jun lalu membuat keputusan untuk keluar dari Kesatuan Eropah E- EU yang dianggotai oleh uh, 27 buah negara. Seterusnya adalah tentang negara Jerman yang mana akhirnya telah ada kerajaan terkini. Alright, Chancellor Jerman Angela Merkel menduduki tempat teratas dalam senarai foremost bagi 100 wanita paling berkuasa di dunia buat kali ketiga berturut-turut dan pada orang kata jumlah uh, 8 kali uh, telah menduduki tangga teratas ni. Sangat-sangat bagus sebenarnya eh. Angela Merkel Baik, right. pada 14 Mac 2018, uh, Angela Merkel ni mengangkat sumpah menjadi uh, Chancellor Jerman untuk penggal yang keempat. Dia adalah seorang Chancellor Jerman sejak tahun 2005. Dalam politik Jerman ada dua jawatan yang mungkin uh, kita keliru iaitu ada satu uh, Chancellor dan satu lagi adalah Presiden. Susulan daripada akak uh, sumpah Angela Merkel ni, kabinet Jerman yang ke-24 rasanya berjaya dibentuk yang mana terdiri daripada wakil-wakil dalam pakatan besar iaitu dari parti CDU, CSU dan juga SPD. Ha, itu dia. Misalnya jawatan P uh, Menteri Pertahanan dizada oleh Ursula von der Leyen dari CDU. Alright. Seterusnya ahli parlimen yang mana berkumpul untuk uh, mengundi chancellor di dalam undian ini dah pun dijangkakan sebenarnya Dr. Angela Merkel yang merupakan pengerusi parti CDU telah menang. Alright. So selepas kemenangan diumumkan, beliau berangkat menemui Presiden Jerman Dr. Frank Falk Walter di istana untuk menerima watikah pelantikan. Alright, setelah pilihan raya berlalu selama lebih kurang 5 bulan barulah semua urusan ini selesai. So, Jerman tahniah dah ada kerajaan. Alhamdulillah. Okey. Jangan lupa untuk tip subscribe di YouTube My Campus TV untuk melihat video-video yang menarik.